Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk perkongsian kali ini, Bang Cin akan kongsi waktu terbaik untuk kita buang air dan setakat mana air yang perlu kita buang. Okey, kita pergi benang ni. Okey, ni harum manis ya. Harum manis dah berbuah. Maknanya nak kena yang ni, nak kena balut dah ni. Yang saiz-saiz ni. Okey, kita tengok perkongsian daripada Bang Cin. Okey, tu dia padi. Melentong elok tepi batas. Okey. Jadi kita minta Bang Cin kongsi masa yang terbaik untuk kita nak buang air. Okey, ni ni lorong air. Gelung-gelung. Gelung. Muka lorong air ni gelung. Gelung, tu dia masuk ke padang. Masa okay. Nak buka gelung ah. Buka gelung ayak. Okey, masa untuk buka gelung ayak. Buat palam nang tu. Tanduk. Tanduk. Belak. Tanduk besar. Tanduk kecil. Kan sampai tinya besar ni. Teruk ni. Kuat jongkeh dah. Makan power root. Makan power root. Kena power root dulu lah. Okey, kita tengok Bang Cin buka gelung. Maknanya padi Bang Cin ni dah kena dah buang air dah. Padi dah kuning dah. Kalau kita tengok tu. Okey, jadi Bang Cin buang air. Tu dia buka gelung. Buka gelung lah buka air ni. Jadi tak rugi jugaklah tanah tu. Ya. Tanah yang yang buang tu pi tambun pula pokok pisang. Ya. Nanti buah pisang. Buah pisang ni tambun lambrut. Okey. Kita tengok tu dia. Ayak bergerak laju . Ya. Okey, tu dia mancing korek tu dia ayak main laju macam ayak ni kena buang bukan kering. Bukan kata hari ni tak ayak kering tak nak Mekah dah padi yang selepas masuk isi ni. Jadi kita buang ha, buka gelung. Buka gelung sampai ni. Padi dah kuning baru kita keringkan ayak dalam benang kita. Tanah masih ada ayak lagi. Pada padi. Okey, Bang Cin kongsi padi macam mana yang kita nak buang. Buang ayak ni. Nampak. Padi yang orang kata kuning dah. Separuh tangkai. Padi yang kuning. Separuh tangkai. Tu dia. Jadi separuh lagi ni masih hijau. Dan waktu ni dia sangat memerlukan ayak lah. Kalau kata ayak kering, pengisian dia ayak lah ni dia tidak akan penuh lah. Dia jadi kesit dah. Tapi hari ni bukan ayak dah kering, baru buang. Ayak ni baru buang. Baru mula buang, bukan yang dah kering, bukan dah tanah Mekah. Maknanya mak tu sesuai kita kena tengok padi dah. Ni kalau ikut ni 95 hari. Padi Bang Cin ni 90. Ikut umur ni 95 hari. 95 hari dah Bang Cin buang ayak. Tu tengok tu ayak duk teras keluar ni. Okey, ayak dah keluar. 15 hari lagi boleh kerak lah. 15 hari lagi boleh. 15 hari lagi. Mana 95 hari kita akan kerak padi ni pada usia 110. 110 hari kita kerak lah. Yang ni padi apa ni Bang Cin? Padi 297. 297. Ya. Jadi bila Bang Cin buka gelung ayak ni, maknanya memang akan buka terus lah sampai hari mengerak. Sampai hari mengerak ni. Dia akan kering, akan Mekah tu. Maknanya hari mengerak tu baru baru benang kering elok. Ya. Okay, cuba Bang Cin kongsi sikit pesanan Bang Cin tu sebab apa Bang Cin simpan ayak sampai ke hari yang ke 90? 95 lah. Pasal dia kita kena bagi satu-satu tangkai ni dia kuning dulu. Kuning separuh. Baru kita buang ayak. Masa ayak ni nak guna
untuk pengisian ni, buah yang lah ni. Ni buah ni. Maknanya kalau kita buang ayat hari ni. Kalau buang ayat hari ni ada 15 hari lagi. 15 hari lagi jadi tan. Buah ni akan masuk isi penuh ni tengok. Sebelum buah. Sebelum tanah Mekah. Ya, ya, ya. Baru buang ayat bukan tanah dah Mekah. Okey. Jadi kita tengok lah. Tu dia padi. Keadaan padi yang bila keadaan padi sampai macam ni baru bang cium buah ayak. Dah kuning. Dah kuning separuh daripada tangkai. Jadi didoakan pada semua rakan-rakan dan sokong channel Bang Chin. Semuanya murah rezeki dan perkongsian daripada Bang Chin ni memberi manfaat kepada semua. Okey, yang ni harum manis lah Bang Chin, dia punya plan 3 musim setahun. Maknanya buat benang 2 musim, semusim lagi tu income daripada harum manis. Dan lagi 2 bulan. Jadi kalau yang nak order, boleh lah order. Tu dia. Harum manis mungkin. Okey, kita kena main balut lah petang ni noh. Okey, boleh.